Oh, oh, ternyata dia dulu ikut perlombaan juga, guys. Kejayaan Proton Saga ini aku serius baru tahu, geng. Gila. Ya. Wow, sekarang berubah jadi seperti ini. Dari interior buat ketar-ketir, desain ketar-ketir, engine-nya pun juga ketar-ketir, guys. Cukup jimat, geng. Yo sahabat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai re, jumpa lagi ada saya di sini Wak Lonjong. Salam lonjong. Iya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat ya. Amin ya robbal alamin. Oke, tanpa buang masa, sebelumnya saya mereview satu kereta bukan terbaru juga, geng. Ya sebenarnya ini kereta lama, tapi di rematch lagi, keluar lagi, yaitu Proton Saga, guys. Ya kemarin review dari Abang Faisal agak-agaknya kurang lengkap, dan ini dari Nas Abdullah versi yang cukup lengkap, geng. Dari mungkin interior, dari desain, engine, kita akan coba untuk nonton, geng, versi dari Nas Abdullah. Serius, aku masih sangat tertanya-tanya besar sekali, geng. Ya, ada beberapa Proton yang teringin saya tahu, dan ini mungkin versi terlengkapnya, guys. Ya, oke, tanpa buang masa kita akan nonton bersama-sama, geng, seperti apa videonya. Tapi biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu, geng. Ini luar biasa, geng, dari desain teknologinya, geng. Buat ketar-ketir ini, geng. Buat ketar-ketir ini. Oke. Ini mungkin adalah satu momen yang agak sentimental dan nostalgic bagi saya, sebab setelah 40 tahun Proton Saga yang kita tengok pada tahun 1980 ke atas pentas dilancarkan oleh Tun Dr. Mahathir dan Tun Siti Hasmah pada waktu itu, hari ini telah berevolusi dan sekarang dah berada dekat sebelah kita di all new Proton Saga generasi keempat. Memang cakep, guys. Interiornya luar biasa. So ini adalah Proton Saga yang kita tunggu-tunggu lebih kurang hampir 1 ke 2 tahun yang lepas, akhirnya dah keluar. So dalam video ni saya akan ceritakan banyak detail tentang kereta ni, apa yang ada kat kereta ni daripada segi bahagian desain, depan, belakang, dalam, apa yang berubah, dan yang paling penting daripada segi dia punya harga. Itu adalah benda yang paling penting kalau kita nak tengok sesebuah kereta, kan. Tapi sebelum tu saya nak korang enjoy dulu satu footage pendek ni yang saya dah buat lebih kurang 5 tahun lepas, 2019, waktu Proton dikeluarkan Proton Saga Facelift 2019, dan itu adalah momen antara yang pertama saya muncul debut dalam arena review kereta kat YouTube ni. Tapi sebelum kita enjoy footage tersebut, bagi korang yang mungkin belum subscribe channel ni, subscribe dulu subscribe guys, dan tonton sampai habis. Saya sudah subscribe lama ini. Ya, berawal dari Tun ya. Ternyata dia dulu ikut perlombaan juga, guys. Kejayaan Proton Saga ini aku serius baru tahu, geng. Gila. Ya. Wow, sekarang berubah jadi seperti ini. Kembali ke masa lalu, dan ini luar biasa, geng. Ya, kilang tadi Proton berawal dari Tun Mahathir, dan evolusi Proton Saga. Ya, itu dia. So ini adalah Proton Saga yang dikatakan all new generation dan generasi keempat. Satu soalan yang paling ramai orang tanya, adakah nama dia akan jadi Proton S30? Sebab kita tahu Proton sekarang dia tengah cuba structure balik dia punya nama dia daripada Proton X70 tahun 2018. Patut ada S70, X90, semua tu, kan. Kalau dia orang nak tukar structure balik nama tersebut, ini adalah masa yang paling sesuai sebab dia keluarkan baru. Proton Saga mungkin patut diberikan nama Proton S30, sedan paling kecil 30, 10, I don't know. Tapi eventually diorang came out dengan kekalkan nama Saga.
Dan apa pendapat saya? Bagi saya, kalau ada satu model Proton dalam banyak-banyak line up Proton yang layak untuk nama dikekalkan, bukanlah Proton Perdana, bukanlah Proton Izora, Wira, Pesona ataupun sebagainya, ianya adalah Saga. Sebab Saga adalah satu-satu model daripada zaman dulu sampai sekarang yang tak pernah stop production, yang sentiasa ada continuity dan tak pernah tukar nama dia. Tak macam Proton Wajah dia jadi Proton Preve, kemudian S70, ataupun Proton Tiara dia jadi Sevi, kemudiannya Iris sekarang kan. Saga remain sebab ini adalah model yang sangat-sangat penting. Sebelum kita cerita dulu apa yang ada kat kereta ni, yes, mungkin korang tak sabar. Proton Saga ini adalah generasi keempat, yang mana kereta Proton Saga ni adalah model Proton paling murah sekali dalam line up Proton ataupun entry level. Memang dicipta untuk kereta rakyat. Saga tu sendiri adalah ciptaan ataupun invention daripada Tun Dr. Mahathir. Memang dibuat untuk rakyat Malaysia, semua orang rakyat Malaysia mampu beli kereta. Dan Proton Saga ni telah berjaya dijual lebih daripada 2 juta unit satu dunia sepanjang 40 tahun yang lebih. 2 juta unit terjual. Okey, kita masuk daripada segi dia punya design. Okey, first kali kalau korang tengok daripada muka depan, tunggu kita pergi belakang, nanti kita pergi belakang korang akan terkejut. Yang mana muka depan dia memang korang akan nampak berubah jauh. Lampu dia agak lebih tinggi ataupun lebih boxy sikit berbanding dengan yang aku suka ni geng, lampunya geng. Dia ada letakkan logo Proton besar sini, lepas tu dia ada infinite width dengan dia punya grill. Chrome bahagian depan ni, ada orang komen sebelum-sebelum ni leaks gambar Proton Saga bahagian depan ni, ramai yang komen tak berapa best kan, mungkin tak berapa cantik. Tapi ini pendapat saya, yes, memang design bahagian Proton Saga depan ni dia meninggalkan ruang yang agak besar untuk modification after selepas ni. So, kalau kita tengok dia sebenarnya kita banyak potensi untuk mungkin kalau letak bumper sikit kan. So Proton ada banyak masa lagi, mungkin dalam 5 ke 7 tahun untuk dia berkarya. Banyak lagi ruang yang ditinggalkan untuk bahagian depan ni lah kan. Engine pun dah lain. Kereta ni boleh dikatakan ini dia. Dan yang paling penting untuk sesebuah kenderaan, kita mesti tengok daripada segi dia punya spoke rim. Saya tak pernah berpendapat bahawa spoke rim 4 spoke adalah cantik. Tapi ini adalah pertama kali saya mengatakan spoke rim ni cantik. Kalau korang tengok, dia spoke rim yang 4 spoke ni macam pelik, macam kaki kerusi, tapi dia twin spoke yang terkeluar, hujung dia melebar, menampakkan spoke rim ni besar dan dia bersaiz 15 inci. Okey, not bad. Dan design dia ada sikit ala-ala Proton X50 baru. Spoke rim, cuma yang tu adalah 5 twin spoke, yang ni adalah 4 twin spoke. Daripada bahagian tepi pula lebih kurang juga dikatakan masih pakai platform yang sama, cuma dia enhance AMA. Dan daripada segi side mirror, untuk variasi yang paling atas ni dia letak warna gloss black, cantik. Dan door handle dia letak ada sikit chrome. Saya tak pasti kenapa ada lagi design chrome zaman sekarang, tak silau ke mata orang dekat highway kan. I don't know. Dan kita sampai ke bahagian yang paling cantik, iaitu bahagian belakang. Korang tengok lampu dia ni, kalau kereta warna aku hitam suka bahagian belakang kereta juga warna putih, lagi nampak cantik sebab dia nampak kontras di antara color lampu dia ni. Dia bagi LED light bar daripada sini panjang memanjang sampai ke belakang, seolah-olah nampak macam Audi e-tron GT kalau malam lampu dia itu guys, dan cantik geng bahagian belakang, nampak sangat kemas. Actually tak mudah, kata orang design je kan, semua orang boleh buat. No, design nak implementkan light bar ni adalah sesuatu yang sangat-sangat susah. Kalau 5 bintang untuk kategori segmen A, saya bagi 5/5 bintang untuk design bahagian belakang. Bahagian depan mungkin 3.5 jujur, tapi kalau bahagian belakang ni, kalau 5 bintang saya bagi 5.5 ataupun 6. Sebab Proton dia bagi sekali aku suka bahagian belakangnya besar tebal ni, dia tak lokek, menampakkan kereta ni nampak gah daripada bahagian belakang. Nampak 90% kita pandang sesebuah kereta tersebut nampak atas jalan raya juga pada arah belakang. So sisi belakang yang cantik sangat-sangat penting. Kemudian daripada segi dia punya boot space, space tak dapat angka lagi berapa keluasan boot space dia, dan harga tunggu. Dan boot space dia sebesar, saya anggarkan mungkin dalam lebih kurang 400 liter, 430 liter macam tu. Dan dikatakan dia punya seat dia boleh dibaringkan secara foldable seat saja, dia tak boleh split 50 ataupun 60-40. Dan ada tayar spare bagi korang yang concern kereta EV, kereta baru sekarang tak ada tayar spare, ada tayar spare. So tanpa membuang masa, jom kita masuk bahagian dalaman kereta ni. Daripada segi dalam, ni adalah momen yang korang semua tunggu-tunggu. Ini dia bahagian dalam Proton Saga ni. Kalau korang tengok kereta ni bahagian dalam, nampak dia punya skrin, ada 2 skrin, dan skrin dia bersambung macam BMW, macam sebentar guys, ingat kan tak sambung guys semalam itu ya, ketika di vlog sebelumnya ternyata dia tuh menyambung guys. Ya Allah, aku baru tahu nih geng, baru nampak nih.
Astagfirullahaladzim. Ingatkan dia nggak nyambung, geng. Ternyata dia sambung, guys. Astagfirullah. Oke. Cluster meter size 7 inci dan dia punya infotainment dia 9 inci Wow, cantik gila. Dan bukan itu saja, dia ada fungsi, bukan kosong dia ada fungsi sekali wireless Apple CarPlay dan Android Auto. Wireless wireless bukan kabel Dan korang tengok steering dia. Dapat steering X50. Ya, steering juga aku suka, guys. X50 punya steering. Kereta yang nampak harga modern. 100,000 dia letakkan dekat kereta paling murah dia. So kan memang sedap lah kan. Mana korang nak dapat steering yang ada butang soft ataupun premium macam gini. Tak ada ketek-ketek. Tak ada Biasa Saga ataupun ni kadang-kadang tak ada butang langsung kan. Ini dah ada butang dan steering cantik. Dan kebanyakan kereta segmen A tak ada pun steering adjustment Dia ada adjustment, cuma dia tak boleh teleskopik, guys. Tapi boleh adjust tinggi rendah. Sebab ada ni kereta tak boleh adjust kereta-kereta yang murah kan. Dan kalau korang tengok design kat bahagian dalaman dashboard ni memang tak ada warna merah setakat ini. Mungkin dia akan buat versi R3 dia ke ataupun versi special edition dia akan ada warna merah. Tunggulah kan satu-satu keluar. Dan dia banyak elemen-elemen kemelayuan ataupun kemalaysiaan. Kan yang ini dia ambil daripada congkak. Konsep congkak dia punya aircon van dia, dan ini dia ambil daripada pattern pantai. Saya tak pasti mungkin pasir pantai air laut macam gini. Dan dekat bahagian pintu sini pun dia ada macam bentuk pantai kan. Dan lebih detail yang ini. Aircon controller pun semua baru bahagian dalaman ni boleh dikatakan 90% baru. Apa semua button dia semua soft. Dia tak ada button yang macam ketak-ketuk kan. Ni semua rasa solid premium. Dan ada sikit kompartmen dekat sini, 2 cup holder, kunci dia. Korang akan dapat kunci yang macam gini, Saga yang ataupun kunci iris. Dan gear knob dia pun dia tutup pakai leather cover, tak ada tinggalkan batang besi macam gini je setengah. Korang akan nampak batang besi macam ni ni dia bagi cover. Tapi lebih dia tak ada kemas dekat bahagian tengah-tengah sini yang biasanya ada armrest lepas tu buka ada barang kan, tak ada. Dia bagi handbrake biasa je. Dia bagi handbrake, tak ada electric parking brake lah kan. Ada satu cup holder kat sini dan 2 USB port Type A belakang sini, dekat bahagian belakang sini. Dan daripada segi dia punya seat dia pun dia bagi leather untuk variant yang ini. Dan seat dia agak panjang. Biasanya segmen A ni adalah kereta yang murah, yang memang nak jimat minyak, yang nak harga ekonomi, yang memang kena jual harga murah. Biasanya dia akan potong seat ni, tinggalkan supaya nampak besar. Yang ini seat dia agak cukup panjang dan agak selesa. Adakah dia ada 360 reverse camera? Tak ada. Dia cuma ada reverse camera. So jom kita tengok bahagian belakang ni. Dan bahagian paling penting itu bahagian belakang kereta ni So nampak biasanya kereta segmen nyaman, A dia akan bagi ngam-ngam. Tapi kalau korang tengok seat dia agak ada ruang besar lagi. Dan the best thing is dia design seat bahagian depan ni, lutut ni kan ada ruang extra lagi. So kalau kaki korang panjang sangat kan, proton dia pandai, lebih leluasa, ruang macam gini untuk korang tak cukup kan, ada ruang besar lagi. So lebih kurang 1 jengkal setengah. Kalau seat depan ni saya adjust tadi untuk keselesan saya lah kan. Headroom cukup tinggi dan tak ada armrest. Tiada armrest, korang tak boleh lipat macam itu. Cuma lantai dia pun agak rendah. Lantai dia pun kalau korang tengok agak rendah. Sampai-sampai dari Proton pun memikirkan hal-hal yang boleh membuat kenyamanan penumpangnya, guys ya. Kalau kita lihat di sini kan sampai-sampai dia ini memikirkan, guys ya, macam mana caranya kaki untuk penumpang belakang itu lebih luas, geng, terutama untuk lutut ya kan. Sampai-sampai dibuatlah lubang seperti ini, geng ya, untuk kaki apabila kalau ada orang yang bersize agak tinggi, geng ya. Lalu belakangnya ada port USB. Nah, ini yang menarik ya. Jadi biasanya, geng, kalau kereta zaman dulu atau mungkin Proton zaman dulu kan mana ada, geng ya, ada port-port USB seperti ini kan, geng. Jadi sangat memudahkan penumpang-penumpang yang ada di belakang ketika mau charge handphone ya. Jadi tak sampai kabel ini tak sampai terjulur ke depan, geng. Tolong dong chargekan HP gue di depan ya kan. Itu sangat mengganggu sebenarnya, guys ya. Jadi lebih cantik memang diletakkan atau disiapkan lubang dari USB untuk charging handphone, guys ya. Okey, daripada segi harga, berapakah harga Proton harganya ini generasi keempat ni kan? So kita tak tahu lagi sebab waktu sekarang ni adalah waktu preview dan mungkin waktu video ni dah keluar, korang semua dah tahu sebab kereta ni dah dilancarkan. So kalau kita nak tahu harga kereta ni, kita kena tengok dulu harga kereta Saga yang sebelum ni, Beza dan Azia. Okey, untuk Saga yang sebelum ni harga dia adalah 34,800 tapi untuk manual. Sekarang manual dah tak ada, so harga yang sebelum ni adalah 38,800
sampai 44,800. Itu adalah Saga generasi ketiga ataupun Saga yang sebelum ni lah kan. Dan Beza pula harga dia slightly murah sikit, permulaan dia 36,000 sampai ke 50,000. Sedangkan Azia yang baru keluar pun ada dia punya adas dia lebih kurang 38,000 sampai 50,000. Jadi anggaran saya untuk Proton Saga baru yang ini dengan spesifikasi dia yang boleh katakan kalau kereta ni keluar tak tahu apa nak jadi dengan Proton Persona. Dia macam overshadow sangat-sangat dengan, yalah, bayangkan skrin. Sebentar guys, Adan, ada Adan ya, korang dengar tak? Oke, kita break sekejap ya. A few minutes later. Oke, udah selesai Adan, kita lanjut lagi guys ya. Jangan lupa sholat geng ya. Macam gitu dengan cantik enjin cantik baru kan. Jadi kita cerita pasal enjin daripada segi dia punya fuel consumption, dan ada Android Auto dan Apple CarPlay secara wireless. Persona tak ada, ada ADAS, Persona tak ada. So saya jangkakan mungkin harga dia boleh starting daripada 44,000 ataupun 43,000, yang mana sekarang starting 38,000 sampai ke harga dia 55,000. Possible dia akan cover sekali market Persona lah kan, sebab spek dia begitu tinggi. Tapi saya tak pasti, mungkin korang lebih tahu. Dan mungkin kalau katakanlah harga yang baru dah keluar sekarang, saya akan sertakan kat ruang description kat bawah ni lah, korang boleh cek sekali harga dia. Dan daripada segi enjinnya ni, kereta ni bukan saja menerima pembaruan daripada segi kosmetik semata-mata. Kereta ni adalah baru daripada segi dia punya platform dan juga daripada segi dia punya enjin. Enjin dia didatangkan dengan enjin 1.5 liter IGT yang mana enjin baru IGT dan enjin yang sama digunakan dekat Proton X50 sekarang, cuma tak ada turbo. Yang mana yang ini dia boleh produce lebih kurang 120 horsepower dan 150 Newton meters of torque. Untuk perbandingan, kita ambil Myvi ataupun Vios lebih kurang 109 horsepower. Yang ni 120. Kena ingat Vios, Myvi, Iris, Persona dan Honda City adalah segmen B, segmen lebih atas. Ini adalah segmen yang bersaing dengan Azia ataupun Beza. Lebih tinggi dia punya horsepower berbanding Myvi dan Vios, 120 dan 150 Newton meters of torque. Dan dikatakan dia akan datangkan dengan dua variasi, bukan enjin, dua variasi transmission gearbox. Ada variant bawah dia akan dapat 4-speed automatic, dan yang paling atas dia akan dapat CVT. Ini sesuatu perkara saya tak pasti kenapa Proton buat macam gini kan. Nanti saya akan explain dalam video yang kedua. Saya akan test drive, saya akan lanjan kereta ni. Kita akan cerita pasal everything. Betul ke 120 horsepower dan 150 Newton meters of torque tu wujud dekat dalam kereta ni kan. Kita kena rasa sendiri, takkan on paper saja kan. Tunggu episod kedua nanti. Last kali daripada segi fuel consumption. Biasanya orang beli kereta ni, orang fikir paling penting kelasan minyak. Maybe nombor satu design kan, reliability, jenama yang dipercayai. Dan mungkin Saga tidak menjadi model nombor satu paling banyak dijual dalam beberapa tahun yang lepas. Mungkin disebabkan dia bukanlah model yang paling jimat minyak. Tapi kali ni dengan power yang lebih, dengan spesifikasi yang lebih, dengan safety yang lebih, dia punya minyak dia lagi jimat daripada yang sebelum. Dan minyak dia dikatakan untuk enjin 1.5 liter ni, dia bukan enjin 1.0 bukan enjin 1.3. Biasanya kereta segmen A ni cuma dapat enjin 1.0 dan enjin 1.3. Yang ini enjin 1.5 liter, 1.5 liter IGT. 120 dan 150 Nm of torque tadi, dan minyak dia dikatakan lebih kurang 20.4 km per liter. Apakah maksudnya? Untuk CVT dikatakan 19.6 km per liter, saya convert lah kan, lebih kurang. So kebanyakan kereta-kereta segmen B dekat Malaysia ni, minyak dia average di rated dalam lebih kurang 18 km per liter. Azia 22 km per liter, macam tu 24. Tapi yang ni 20 km per liter. Kebanyakan kereta-kereta sekarang, kita ambil comparison, contoh kalau Alza atas jalan lebih kurang 15 km per liter. So 20 km ibarat kalau 1 liter minyak sekarang RM1.90, ambil rata senang kira RM2 1 liter. Dengan 1 liter minyak RM2 korang bayar, korang boleh pergi 20 km per liter. Bermaksud kalau office korang daripada Shah Alam mungkin pergi ke Seri Kembangan, katakanlah 20 km, korang kena bayar RM2 tambang saja. So agak jimat juga minyak agak jimat dia. ya. Bawa kereta ni tapi lebih jimat Azia sepertinya.
sendiri, uji betul ke dapat rating macam tu. Tapi kalau tak dapat 20, dapat 18 km per liter pun dah sangat-sangat jimat minyak. So banyak lagi yang saya nak ceritakan tentang kereta ni. Daripada segi ADAS, kereta ni pun ada ADAS, ada safety features yang tak pernah wujud dekat kereta-kereta segmen A, especially Saga, even Persona, even Iris. Dan semua tu saya akan ceritakan dalam episod yang kedua, di mana saya akan lenjan sekejap lagi kereta ni. Kita akan pergi test track, kita akan cuba bind corner. Persoalan yang paling penting, adakah Proton Saga kali ini dia carry DNA Proton ride and handling. Hopefully Saga ni dia masih maintain. Dan kalau ada satu nama yang saya rasa patut Proton keep DNA Proton tersebut, pasti ianya adalah Proton Saga. So itu adalah serba sedikit tentang Proton Saga, dan video ni takkan terhenti dekat sini. Saya akan buat lagi banyak episod akan datang. Luar biasa Nas Abdullah ya. Dari interior buat ketar-ketir, desain ketar-ketir, engine-nya pun juga ketar-ketir guys. Cukup jimat geng. Ya, luar biasa. Subscribe geng Nas Abdullah. Ya, penerangan yang sangat luar biasa sekali geng. Ini baru detail ini geng ya. Karena memang tak banyak orang, ya kan, tak ramai orang ya. Kalau kemarin kan Abang Faisal tuh karena ramai orang juga tempatnya mungkin agak kurang terang ya. Tapi it's okay lah geng ya, bagus juga lah kita setidaknya tahu ya. Dan ini aku juga baru perasan geng, ternyata ya dari display ya, display screen ini ya, ingatkan dia tidak menyatu geng, ternyata ini menyatu guys. Ya lebih inilah, lebih apa, simple geng ya, lebih simple. Dan steeringnya geng, ini juga aku sangat suka sekali karena memang steering modern zaman sekarang kan. Jadi memang ada beberapa button yang sangat memudahkan driver guys. Jadi kalau kita mau memutar musik geng ya, volume boleh kita kecilkan, boleh kita besarkan hanya dengan tangan. Itu sangat praktis sekali guys ya. Dan ada emblem Proton di sini. Ini juga saya sangat suka sekali geng ya, luar biasa. Dan di sebelumnya geng ya, ada beberapa yang komen, "Cak, belilah satu." Macam mana saya mau beli satu guys? Macam mana caranya? Tak boleh lah. Ya di Indonesia mana ada ya. Mungkin beda cerita lagi kalau saya dekat Malaysia geng ya, saya beli lah, itu mungkin lain cerita guys ya. Tapi seandainya kalau beli di sana, nggak mungkin lah kalau saya bawa pulang juga kayaknya nggak mungkin geng ya, begitu ya Allah. Tapi luar biasa geng, mantap. Satu terobosan yang dilakukan oleh dari Proton. Dan saya juga baru tahu dari Nas Abdullah geng, ternyata Proton ini terus berkesinambungan geng produksinya geng ya. Luar biasa. So ya geng, macam mana geng, boleh komen di ruang komentar geng. Dari desain depan, samping ya, dan belakang memang padu lah geng ya. Tapi aku lebih suka dengan tampilan belakang ya, tampilan LED dari Proton geng. Sangat apa ya, kekinian geng ya untuk saat ini ya. Karena zamannya memang seperti itu sekarang geng ya, dengan tampilan LED yang cukup memanjang ya. Dan ini sangat susah geng buatnya geng. Ingatkan dia itu menyambung ya. Ternyata yang sambungan ini guys, ini dibuka untuk bagasi belakang guys. Jadi ini terpisah. Nah, ingatkan dia nyambung ini guys, ternyata dia terpisah. Nah, tapi ketika setelah ditutup itu seperti nampak menyambung. Ini yang smart brilliant ini guys. Aduh, so ya geng, macam mana boleh komen di ruang komentar geng ya. Biarkan nama dia Saga, nama dia ketika dilancarkan pada tahun 1985 sampai sekarang terbaik Proton, luar biasa geng ya. Tahniah untuk peluncurannya ya geng. Sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys ya. Sangat mantap penerangan dari Nas Abdullah ya, salah satu sahabat daripada Malaysia yang sampai saat ini belum pernah jumpa nih guys aku guys dengan Nas guys ya. Selalunya ketika bila ke Malaysia ini tidak ada waktu untuk berjumpa guys ya. Sangat disayangkan sekali. Semoga next time nanti ya ada rezeki boleh jumpa dengan Nas Abdullah geng. Oke ya, sepertinya cukup sudah geng untuk video saya kali ini. Thank you sudah nonton ya, dan thank you sudah kirimkan link video dari Instagram geng. Ada banyak sekali, ini versinya lengkap Cak. Oke, langsung saya kasih review geng ya. Yang jelas satu geng ya, dari desain buat ketar-ketir, teknologi buat ketar-ketir, dari engine-nya pun juga cukup membuat ketar-ketir geng. Ini terus continue diproduksi geng. Dari tahun Tun
ya, sampailah saya mempunyai 2 anak sekarang, geng. Tetap continue, geng, terus diproduksi nih Proton Saga. Luar biasa, geng, ya. Oke, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini, guys. Minta maaf apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari awal video sampai akhir video. Seperti biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas sama-sama, silahkan kirim videonya di DM Instagram. Dan akhirnya saya Wak Loncong pamit dulu, geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Bye bye.